استغفر <applause> الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي abaro tarabana سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد yeah um. Allah Kami bertawabat Ya Allah Ya Allah Kami bertawabat Padamu Ya Allah Ya Allah Kami kembali Padamu Ya Allah Kami kembali Kepadamu Ya Allah Kami Ya Allah, kami kembali padamu, Ya Allah. Terimalah kembalian kami. Kami menyesal, Ya Allah. Kami menyesal, Ya Allah. Kami menyesal atas kelihatan perbuatan kami, Ya Allah. Ampun dan maafkanlah kami, Ya Allah. kami Kami mohon pada keampunanmu ya Allah Ampunkanlah dosa-dosa kami yang zahir dan yang batin Dosa kami yang besar dan yang kecil Dosa yang telah kami bertaubat kemudian kami ulangi lagi Ampunkanlah kami ya Allah Pimpinlah kami ke jalan yang kau redai ya Allah Ya Allah, lindungilah kami daripada dipengaruhi oleh nafsu dan syaitan, Ya Allah. Kami mengaku kami lemah, Ya Allah. Kami da'if, Ya Allah. Kami tak kuat iman kami, Ya Allah. Janganlah kau cuba kami dengan cubaan-cubaan yang berat, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Tanamkanlah iman dan taqwa dalam diri kami, Ya Allah. Ikhlaskanlah kami dengan sekalian amal perbuatan kami, Ya Allah. Jadikanlah amalan kami semata-mata mencari keridaanmu. Bukan kena ria ujib atau sum'ah. Ya Allah, Ya Tuhan kami buangkanlah dari hati kami sifat ria ujubna semua sembuna takbur hasad dan dengki tamak dan halu benaskan sifat-sifat nafsu ammarah, sifat yang tercela hiaskanlah hati kami dengan sifat nafsu mutmainnah sifat rida syukur dan sabar sifat ikhlas sifat tawadu sifat cinta pada mu dan cinta pada rasulmu cinta pada kekasih-kekasihmu cinta pada amal-amal yang mendekatkan kami cinta padamu Ya Allah, Ya Tuhan kami Angkatkanlah musibah dan balak yang tertimpa di atas kami Atas masyarakat kami Atas negara kami Dan atas dunia manusia seluruhnya Ya Allah Ya Allah kami mohon padamu Sekalian kebaikan yang ada dalam penyakit COVID ini Ya Allah Dan kami mohon lindung denganmu Ya Allah Daripada sekalian kejahatan yang ada dalam penyakit COVID ini Ya Allah Kami serahkan diri kami Keluarga kami, anak-anak kami harta benda kami dan sekalian yang kau beri pada kami kami serahkannya dalam penjagaanmu ya Allah kerana kau hanya yang sebab baik penjaga tiada penjaga melainkan hanya diri engkau ya Allah ya Allah ya Tuhan kami andai kata sudah sampai ajal kami untuk kembali padamu izinkanlah kami mengucap kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam matikanlah kami dalam iman dalam islam dan husnul khatimah. Ya Allah, kau mandikanlah kami dengan air yang membersihkan kami dari segala dosa kami. Dan kafankanlah kami dengan kain yang bersih. Jadikanlah mayat kami mayat yang disucikan dari segala dosa-dosa, Ya Allah. Dan ketika mayat kami dimasukkan dalam kubur kami, izinkanlah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyambut mayat kami, Ya Allah. Ya Allah, ketika kami sudah menjadi mayat dalam kubur kami, Luaskanlah kubur kami, Ya Allah. Masukkanlah syurga syurgamu dalam kubur kami, Ya Allah. Janganlah kau siksa -sik kami dalam kubur kami, Ya Allah. Kami tahu amalan kami tak dapat selamatkan kami, Ya Allah. Yang hanya dapat selamatkan kami adalah rahmatmu, Ya Allah. Kami mohon belas kasihan rahmatmu, Ya Allah. Karena kalau Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang izinkanlah kami berdiri di Yaumul Mahsyar bersama Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bawah panji-panji bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kami minum air telaga Kausar dari tangan Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demikian juga ibu ayah kami guru-guru kami datuk nenek kami adik beradik kami pak cik mak cik kami dan sekalian kaum hadirin hadirat yang mengikuti program ini ya Allah bangkitkanlah kami semua bersama-sama dengan Nabi kami ya Allah Ya Allah, sembuhkanlah penyakit-penyakit kami. Penyakit-penyakit yang zahir dan yang batin. Sembuhkanlah penyakit sekalian hadirin dan hadirat. Dan sekalian mereka yang bermohon doa dari kami. Ya Allah, terimalah doa kami. Kabulkanlah hajat-hajat kami. Dan hajat sekalian yang mengikuti program ini. Ya Allah. Rabbana atina fi dunia hasana. Wa fil akhirati hasana wa azabannara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Wa alhamdulillah alamin. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا نبي الله السلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا نبي الله السلام عليك يا خاتم النبيين يا سيد المرسلين يا إمام المتقين السلام عليك يا نصفي الله السلام عليك يا خير خلق الله السلام عليك بما صبرت ورحمة الله وبركاته السلام عليك وعلى آلك الطاهرين، السلام عليك وعلى أصحابك أجمعين، السلام عليك ورحمة الله وبركاته. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أنك سيدنا محمدًا عبده ورسوله، قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في سبيل ربك حق جهاده، السلام عليك. وعلى من حولك من أصحابك مؤمنين ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السنر. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنام عليهم غير مسلمين رحمكم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alhamdulillah syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita pada petang yang mulia dan barakah ini. Ya para jemaah sekalian semua apa khabar? Alhamdulillah mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur semuanya dalam sehat walafiat. Ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat. Dimatikan semua kita dalam iman dalam Islam dalam husnul khatimah. Dan ditemukan kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda. Amin, amin, amin ya Rabbul Alamin. Ya para jemaah sekalian, Alhamdulillah dalam pengajian kita semalam Kita telah membicarakan tentang mengenai memindahkan mayat Kita telah menyebutkan bahawa kalau mayat itu belum dikebumikan lagi Maka dia punya jawapan jangan dipindahkan bahkan haram Dalam mazhab syafi'i rahmatullah ta'ala pendapatnya paling kuat Ada juga sebahagian ulama mazhab syafi'i yang membolehkan tetapi yang muhtamad yang lebih kuat haram jangan dipindahkan. Melainkan kalau ada kemaslahatannya yang kita dah sebutkan semalam seperti keumpama dia ditanam di kal di kalangan orang kafirin kerana dia ni baru masuk Islam dipindahkanlah ke kuburan orang Islam ataupun dia meninggal dekat-dekat dengan Mekah atau Madinah atau Baitul Maqdis maka dipindahkan kepada tempat yang lebih baik ataupun dibimbangkan mayat dia itu, kuburnya itu di tepi laut takut nanti terhakisnya tanah-tanah itu nanti terbongkar kuburnya Ataupun kita bimbang dimakan oleh binatang-binatang buas dan dipindahkan ke tempat yang lebih selamat dan aman. Itu umpamanya. Ha, jadi begitulah kalau mayat itu belum lagi dikebumikan. Ada juga pendapat ulama' seperti Mazhab Hanafi boleh kalau sekiranya belum dikebumikan boleh dipindahkan. Asalkan mayat itu tak berubah dan dijaga akan penghormatan mayat dan ada sebab masalahan. Dan kalau mayat itu sudah dikebumikan dalam mazhab Syafi'i rahmatullah taala juga mengharamkan. Ya kalau belum kebumi pun dah diharamkan, dah dah dikebumikan lagi diharamkan dipindahkan dia. Nah, ini semua kalau sekiranya mayat itu belum berubah. Adapun kalau mayat itu dah jadi tulang belulang ataupun dah tak ada tinggal apa-apa lagi. Seperti mana kita Singapura umpamanya negara yang kecil yang mana tak mencukupi tanah untuk perkuburan. Jadi apabila mayat itu sudah dikebumikan lebih pada 15 tahun, maka digali kembali dan dipindahkan tulang belulangnya itu ke tempat yang lain. Maka itu tidak menjadi dalam hukum yang kita bicarakan. Yang kita bicarakan kalau sekiranya masih lagi tubuh badannya tidak berubah, mane baru ditanam. Nah, tapi kalau sekiranya dia sudah ditanam lama dan kemudian sudah tinggal tulang berulang maka kita pindahkan itu tidak menjadi larangan walaupun kalau kita lihat ialah kalau tanah tu banyak macam negara Malaysia, Indonesia, Australia tak apalah Dia kekalkanlah saja ha, tetapi kalau negara kecil macam Singapura ni di mana tanah tu sangat-sangat berharga dan tidak ada keluasan tempat Maka dia perlukan untuk dipindahkan kerana untuk digunakan lagi recycle, digunakan lagi kubur itu. Sebenarnya dalam menggunakan kubur itu sekali lagi, itu sudah pun berlaku di kota Suci Mekah dan Madinah. Gambarkan orang-orang pergi haji, pergi umrah, berapa ramai yang meninggal di sana. Dan sudah berapa ratusan tahun namanya. Jadi sudah tentu tak mencukupi tempat kuburan-kuburan itu. Ha, jadi memang digunakan lagi. Setelah 6 bulan digad, dibuka kembali kuburnya. Dan kemudian kalau ada tulang berulang tu ditanamkan ke dalam. Ataupun dipindahkan ke tempat lain. Wallahu alam. Dan kemudian digunakan lagi untuk mayat yang baru. Ha, melainkan kalau sekiranya mayat tu tak berubah walaupun dah 15 tahun masih lagi kekal maka lebih baiknya kita kekalkan saja kubur tu jangan dipindahkan apalagi kalau mayat tu pula mayat orang alim ya atau wali Allah atau orang yang mati syahid ya jadi semua tu ditinggalkan dikekalkan supaya orang-orang dapat menziarahi makamnya dan dapat mengambil barakah daripada ya kemuliaannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan dalam mengenai orang yang yang kita nak memindahkan mayat itu kalau sekiranya kita perlukan memindahkannya di sisi pendapat para ulama. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah jadi petang ini kita masuk lagi dalam pembicaraan kita daripada kitab iaitu kitab Fiqhul Ibadat yang telah ditulis oleh Al, al Habib Syed Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim Baalwi Al Husaini. Semoga Allah Taala merahmatinya dan meninggikan darjatnya dan memanjangkan umurnya dalam sihat walafiat dan dilimpahkan keberkahan ilmunya kepada kita dan dipeliharanya dia, dia sekalian, eh, daripada segala daripada segala perkara yang tak diingini dan juga beliau berguruh kepada seorang kekasih Allah yang bernama Habib Zain bin Semit iaitu Habib Zain bin Semit yang di mana beliau ini adalah juga daripada alil bait keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermukim di Madinah semoga Allah panjangkan umurnya dia masih hidup lagi semoga Allah berikan dia sihat walafiat dan pelihara daripada segala kejahatan dan keperkara ke ke dibimbangkan dan diberkatkan ilmunya kepada kita kepada kedua-dua guru kita itu dan juga semua para masyayikh kita dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita hadiahkan suratul Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya para jemaah sekalian, semalam kita sudah mula memasuki dalam bab takziah. Takziah itu kita mengucapkan kesabaran, ketenangan kepada keluarga yang kematian mayat yang telah kembali kepada Allah. Jadi kalau kita berjumpa pada keluarga si mati, kita ucapkan takziah. Jadi takziah tu maknanya kita men menganjurkan dia bersabar, bertenang dan redha dan dapat pahala yang besar. Ya begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan takziah ni disunatkan bagi kita yang dalam negeri dengan tempatnya sama dengan si mayat itu kita diberi tempoh 3 hari. Dalam 3 hari ini kau pergilah berziarah keluarga dia dan beri ucapkan takziah. Ha, tapi kalau selepas pada tiga hari makro kita nak ucapkan takziah kenapa jangan sampai kita mengingatkan lagi hari-hari kesedihan dia nanti timbul lagi kesedihan dia ha, jadi dengan itu cukup tiga hari saja kita boleh berulang kali kalau kita dekat dengan rumah dia, kita berulang kali jumpa dia kecakan keca takziah, tak mengapa. Ya, tapi yang baiknya kalau sekiranya sebelum aa, mayat itu dikebumikan ataupun selepas mayat itu dikebumikan, tak mengapa ya. Sebelum pun boleh atau sesudah dikebumikan pun boleh. Ya demikian juga kalau orang yang musafirnya di mana dia sudah keluar negeri waktu meninggalnya kawan dia atau sahabat atau saudara dia bila dia pulang daripada keluar negeri dia boleh ucapkan takziah kepada keluarga si mati dalam tempoh 3 hari dari saat pulang dia ke negerinya. Ha, jadi itulah dia eh, perbincangan tentang ucapkan takziah. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah jadi hari ini kita masuk lagi dalam membincangkan tentang bab takziah di mana tuan pengarang kita rahimallahu taala wa nafa'an Allah bihum ikum fid darin amin berkata beberapa masalah yang berkaitan dengan takziah takziah terhadap seseorang yang tertimpa musibah seperti meninggal dunia salah seorang dari kerabatnya atau hilang hartanya atau terjadi kecelakaan atau terjadi kebanjiran hukumnya adalah sunat. Jadi hukum memberi ucapan takziah ta itu sunat. Bukan hanya sunat itu kerana kematian, bahkan segala apa musibah. Seperti yang disebut tadilah, rumah dia terbakar, ataupun dia dalam kemalangan, ataupun dia jatuh sakit, ataupun dia dalam keadaan kesusahan, kematian dan sebagainya. Jadi kita ucapkan takziah itu sebagaimana hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Man azza musaban mislu ajri. Barang siapa yang bertakziah kepada orang yang tertimpa musibah, maka dia akan mendapatkan pahala sebagaimana pahala orang yang tertimpa musibah. Jadi orang yang tertimpa musibah ini sebenarnya pahala yang besar. Tetapi bukan dia dengan tertimpa musibah tu dia dapat pahala. Tetapi dengan dia bersabar dengan musibah tersebut. Kalau dia tertimpa musibah, dia tak sabar, tak ada pahala juga. Kalau dia tertimpa dengan musibah tapi dia mencelakakan orang, dia marah pada orang, tak ada pahala juga. Jadi di sini pahalanya orang yang terkena musibah apabila dia sabar. Ha, sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan as-sabru inda sadamatil ula. Sabar itu pada saat pertama kita terkena kecelakaan itu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita pun sabarlah kerana ini semua kehendak Allah. Nak kita redha pada dia. Ha, jadi begitulah juga kalau kita kematian, ya, sesiapa daripada keluarga kita, isteri kita, suami kita, anak kita, ayah atau ibu atau siapa-siapa orang yang kita kasihi, maka sabarlah kerana itu merupakan ketentuan dari Allah Ta'ala. Dan kalau sekiranya kita sedih, sedih itu biasa tidak menjadi masalah. Itu memang perkara yang lumrah atau sifat kemanusiaan. Tetapi dia hendaklah dengan kesabaran. Apalagi kalau orang yang meninggal anaknya, ya, ya kalau orang yang meninggal anaknya ni, dia kalau anaknya tu belum balik, maupun dia baby, maupun dia baru lahir, atau sudah berumur 6, 7, 8 tahun, selagi dia belum balik, maka anak ini akan memberi syafaat kepada dia. Ya, pernah juga diceritakan oleh uh, dalam kitab iaitu uh, Fathul Alam, di mana menceritakan bahawa ada orang alim tu disuruh kahwin, dia tak nak kahwin. Uh, dia sibuk dengan ibadat dia. Jadi dia tak nak kahwin tetapi apabila besok paginya dia dalam satu malam dia mimpi kemudian besok pagi terus dia minta dikawinkan. Kemudian orang tanya kenapa? pula semalam kami suruh kau kahwin kau tak mau hari ini kami kau nak suruh kau kahwin dikawinkan. Dia kata aku semalam aku mimpi. Mimpi apa? Aku mimpi hari sudah kiamat. Manusia sudah penuh sesak di padang masyar. hari kepanasan dan kehausan. Aku nampak ada budak tu bawa cerit daripada Perak. Dan dia tuangkan air untuk bagi orang minum. Tapi tak semua orang dia bagi minum. Aku pun minta air tu. Dia kata, budak ni kata, bukan untuk engkau. Habis untuk siapa? Untuk mak bapak aku. Maka aku pun terkejut. Jadi di sini menunjukkan kepada kita bahawa anak yang mati kecil tu besok nanti dia akan cari mak bapak dia di padang masyar untuk bagi minuman. Bahkan dalam riwayat dia lagi menceritakan kepada kita bahawa anak-anak yang mati kecil ini nanti apabila di padang mahsyar dipanggil oleh Allah untuk dimasukkan ke dalam syurga maka dia te, sampai di pintu syurga ditanya pada malaikat mana mak bapak aku malaikat kata mak bapak kau di tengah padang mahsyar dengan orang ramai maka dia pun eh, mengatakan anak-anak ni yang mati kecil ini terus pekik menangis-nangis Allah Ta'ala bertanya kepada malaikat, kenapa budak-budak ni nangis? Budak-budak ni nangis kerana mak bapak dia belum lagi sama-sama dia. Maka Allah Ta'ala kata, bagi budak-budak ni -budak pergi cari mak bapak dia. Bawa dia sama-sama masukkan syurga. Alhamdulillah. Ha, nampak tuan-tuan ya? Ha, sebab tu kita ni dalam masa kita orang beriman ni, apabila ada kematian lebih-lebih anak kita kecil, kita sayang, sayang. Tapi betul. Tapi itu sebenarnya adalah deposit kita untuk di depan Allah Ya qiyamah kelak masya-Allah. sebab itulah Fudil bin Iyad seorang wali Allah. Ya di mana dia diceritakan bahawa dia ni selalu nampak muka dia sedih. Tetapi bila hari mati anak dia dia tersenyum gembira. Orang kata kenapa kau tersenyum gembira hari mati anak? Karena aku telah mendengarkan bahawa orang yang mati anak ini, anak ini akan menjadi sebagai pembela dan penyelamat aku di Yom qiyamah Nampak tuan-tuan? Ini orang yang faham lah tuan-tuan ya. Ha, sebab tu di sini kita jangan rasa sedih lah. Memanglah kita sedih tu sedih. Tetapi kita tersyukur lah. Kerana itu sebagai satu nikmat Allah Ta'ala beri kepada orang yang... Tak ada siapa nak anak dia mati tapi Allah ambil dia untuk Allah nak bagikan dia keganjaran di di akhirat. Ibnu Umar radhiyallahu anhu pun begitu juga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau ini waktu dia menanamkan anaknya yang meninggal, maka dia ketawa. Orang tanya dia, "Kenapa kau ketawa?" Dia kata, "Kerana aku nak geramkan syaitan." Eh, kenapa? Sebab syaitan ni dia akan goda orang yang mati anak menangis sedih-sedih eh tak boleh nak terima ya anak dia mati. Ha, tapi aku ketawa supaya aku nak geramkan syaitan. Ha, aku nak kenyahkan dia. Masya-Allah. Ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ni kalau kita tahu hakikatnya. Sebab itulah sini apabila kematian tu berlaku, jangan kita terikut-ikut dengan perasaan sedih, terung, jangan. Sedih memang lumrah, itu memang naturalnya adat kita, naluri kita. Tapi jangan sampai terbawa-bawa berlebih-lebihan, ya. Ha, sebab tu di sini akan disebutkan tentang masalah menangis ke atas kematian. Akan kita sebutkan juga nanti. Baiklah, jadi mengenai lafaz takziah. Dibagi menjadi empat bahagian. Jadi lafaz takziah. Kita nak ucap takziah tu macam mana, Ustaz? Ha, jadi di sini, pertama, kita mengucapkan takziah kepada seorang Muslim yang mayatnya dia pun orang Islam juga ya yeah? ha, kita ucapkan takziah pada saudara kita kerana kematian saudara dia yang agama Islam mungkin anak dia mungkin bapa dia mungkin abang dia tak apalah ha, jadi ada doa dia tu ha, doa dia azamallahu ajrak wa ahsana azaaka wa ghafar limaitika ha, ini ada macam-macamlah ada riwayat sebut lain pula ya yeah? ha, ini macam ini ada ghafarallahu mautaka. wa ya wa azamallahu wa ha, ghafarallahu mautakum wa ja'ala ma'wahu itu pun ada juga ya. Jadi maknanya semoga Allah berikan pahala yang besar bagi kamu dan meringankan musibah kamu dan mengampuni mayat kamu. Ha, jadi itu doa untuk orang Islam yang kematian daripada orang Islam juga yang mati. Adapun lafaz takziah Sayyidina Khidir alaihi salam. Nah, Sayyidina Khidir Nabi Allah Khidir ni masih hidup tuan-tuan. Sampai sekarang pun masih hidup. Dia dah hidup sebelum lagi zaman Nabi Musa AS. Ada empat orang Nabi yang masih hidup sampai hari ini. Empat orang Nabi. Dua di langit, dua di bumi. Dua di langit ialah Nabi Idris AS dan Nabi Isa AS. Nabi Isa akan turun nanti akhir zaman untuk membunuh Dajjal. Dan dua di bumi ialah Nabi Khidir AS dan Nabi Ilyas AS. Ha, jadi dua-dua Nabi ini, Nabi Khidir dan Nabi Ilyas masih hidup sampai sekarang. Jadi ini empat orang Nabi yang belum mati. Mereka masih hidup roh dan jasad. Ha, jadi Nabi Khidir AS sewaktu wafatnya Nabi kita SAW, maka dia pun mengucapkan takziah kepada keluarga Nabi SAW. Apa dia kata, sesungguhnya dalam agama Allah terdapat ajaran takziah atas setiap musibah. Setiap musibah lah, tak kira mati atau malapetaka yang lain. Dan keluarga yang ditinggalkan atas seseorang yang ditinggalkan. Jadi kalau ada keluarga yang suami dia atau ada beradik atau keluarga yang meninggal, maka kita jumpa keluarga dan kita ucapkan takziah. Dan menutupi kekurangan atas setiap yang tertinggal. Jadi apa-apa kekurangan si mati itu, maka takziah ini sepertilah menutupkan kekurangan. Jadi dengan takziah itu kita doakan untuk si, si mati itu. Maka demi Allah yakinlah kamu semua. Dan kepada Allah berharaplah kamu semua. Maka sesungguhnya orang yang terkena musibah adalah orang yang diharamkan baginya pahala. Jadi yang kena musibah yang sebenar-benarnya orang yang tak dapat pahala. Bukan musibah tu orang yang kematian keluarganya. Tapi yang musibah tu lah orang yang tak dapat pahala. Kenapa? Dia dah mati maknya, dah mati ayahnya, dah mati suami atau isteri atau siapa-siapa daripada keluarganya. Dia tak dapat nak terima. Dia rasa sedih. Dia rasa kenapa pula. Mak aku kenapa. Anak aku kenapa. Ha, dia tak dapat. Terima. Itu orang yang sebenarnya musibah. Bukannya orang yang musibah itu kerana kematian. Tapi orang yang tak dapat menerima. Takdir Allah. Dia memerontak. Dia tak dapat terima. Maka itulah orang yang musibah. Ha, itulah dia itu, tuan-tuan. Ha, jadi kita yang terkena musibah. Tapi kita pula redha kita sebenarnya bukan musibah kita dalam kebaikan yang ribuan kebaikan alhamdulillah ha, sebab tu sabarlah kita ya dalam apa pun musibah sebab orang yang kena musibah ni dia akan dia beriman pada Allah sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dah menyebutkan dalam suatu hadis tidak terkena sesuatu musibah kepada seorang mukmin walaupun dengan terkenanya jarum di kaki ataupun selumbah di kaki melainkan ia akan diampunkan dosanya masyaallah Kalaulah sekiranya selumba yang kecil itu akan diampunkan dosa dia. Apalagi kalau kematian keluarganya yang tersayang pada dia. Maka terlebih-lebih lagi pahalanya lebih besar. Nah, itulah di tuan-tuan dan ya, Dalam kita terkena musibah jangan kita merungut ya. Musibah tu dalam bentuk apa pun dengan walaupun dengan kematian ya. Dan lafaz ta'zim, ta'ziah Imam Syafi'i rahmatullah ta'ala terhadap salah seorang sahabatnya tak kala anak sahabatnya meninggal. Imam syafi'i mengucapkan takziah juga. Jadi takziah ni dia bukan ada satu lafaz ataupun kalimat-kalimat uh, yang khusus-khusus tidak ada. Uh, tapi yang umum, yang umum kita kata, ya sabarlah ya. Semoga Allah Ta'ala mengganjarkan kamu pahala atau mengurnikan kamu pahala yang besar. Dan mengampunkan akan uh, yang mati kamu. Ya. Yeah. Azamallahu jurakum wa ghafarallahu mautakum wa ja'ala ma'wahu jannah dan Allah jadikan tempat kembalinya orang yang meninggal tu syurga. Ha, itu kita doakan dia ya. Ha, jadi itu lafaz yang umumlah. Semoga Allah melipat gandakan pahala kamu dan semoga Allah Taala ampunkan dosa mayat kamu dan menjadikan tempat kembali yang syurga. Ha, tiga rangkapan doa. Semoga Allah Taala meng menggandakan pahala kamu, orang yang keluarga ini yang masih hidup dan semoga Allah ampunkan dosa mayatnya dan semoga Allah jadikan tempat kembali yang syurga. Ha, jadi itu kita umum. Ha, tetapi ulama-ulama ni dia ada tambah tambahan doa kata-kata sebagaimana Nabi Allah Khidr alaihi salam yang kita baru dengarkan tadi itu adalah baik ya. Maka Imam Syafi'i rahimahullah taala pun mengucapkan takziah kepada seorang sahabat dia di mana sahabat dia kematian anak. Apa dia kata? Dalam bahasa Arab tu tak, saya tak bacalah bahasa Melayu saja. Sesungguhnya aku bertakziah kepada kamu kerana perkara takziah adalah perintah agama. Aku ucapkan takziah ni kerana perintah agama. Bukan di aku yakin untuk kekal akan hidup, bukan pasal hidup tu kekal. Aku pun tahu hidup tak tak ada kekal. Jadi kalau kita dah tahu hidup tu tak kekal, buat apa kita nak ucapkan takziah pada orang da, keluarga yang kematian eh, saudaranya? Jawapannya kerana ini urusan agama. Keluarga orang yang ditakziah tidak akan kekal hidup setelah setelah mayatnya. Jadi maknanya kita ni yang hidup ni Jangan kita dengar kita nangis sedih orang tu dah meninggal Mak kita meninggal, bapak kita meninggal, suami kita meninggal Kita sedih menangis Kita pun nak mati juga bukan kita kekal ha, Cuma dia pergi dulu kita datang kemudian Ibarat kita Q, no, Q number kita Kita punya Q number Dia dah dapat nombor kita belum lagi sampai lagi ha, Jadi kita pun tunggu kita pun nak balik juga Jadi maknanya bukanlah kita ni uh, menangiskan kerana dia Kerana dia dah pergi apa kita tak pergi Kita pun akan pergi Begitu pula orang yang bertakziah. Dia tidak akan kekal hidup meskipun dia berumur panjang. Walaupun kita yang datang saya ucapkan takziah ya pada awak jangan sedih lah ya. Kita yang ucap takziah ni kita pun akan mati juga. Kita pun akan balik. Walaupun kita berumur panjang. Wah panjang lah umur awak. Bapak saya dah meninggal. Awak tak meninggal-meninggal. Walaupun umur panjang pun tapi dia tetap akan mati. Allahu Akbar. Itulah kita tuan-tuan. Itu itu takziah Imam Syafi'i itu masya-Allah. Jadi dalam takziah dia tu pun seperti dia memberikan peringatan. Peringatan untuk kita juga. Ya, bila kita keluarga yang meninggal, janganlah terlalu sangat terbawa-bawa dengan kesedihan. Seolah-olah macam mak kita, ayah kita, keluarga kita pergi, kita tak tak mati-mati. Kita kita pun akan mati. Dan begitu juga orang yang datang mengucapkan takziah, jangan kita ingat hanya keluarga ini saja yang menghadapi kematian. Kita pun sendiri yang mengucap takziah pun kita akan mati Allah. Itulah hidup tuan-tuan. Ya? tak ada siapa yang kekal termuka bumi. Yang kekal hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala saja. Kita semua nak balik ya. Baik dia kaya, baik dia miskin, baik dia sihat, baik dia sakit, semua orang akan akan balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dan muslim ke seorang muslim yang banyaknya kafir macam mana takziah dia jadi kisah ni saya ada kawan kawan saya ni anak dia meninggal tapi anak dia ni bukan orang Islam eh dah kenapa dah tukar agama dah Allah Kesiannya. Habis macam mana ni kita nak ucap takziah pada a, kawan kita tu a, kita ucapkan dalam bahasa Melayu kita semoga Allah memberikan pahala yang besar bagi kamu azamallahu jurakum dan memberi ganti yang baik. Dan memberikan kesabaran dalam hatimu. Atau menutupi musibahmu. Supaya Allah gantikan lebih baik. Ha, anak awak ni dah meninggal. Tapi dia bukan orang Islam. Tapi semoga Allah gantikannya lebih baik. Ha, itulah dia. Kita doakan untuk orang yang Islam. Yang kematian. Yang kematian itu orang yang mati itu bukan orang Islam. Seperti anak dia yang terkeluar dari Islam. zalik. Dan takziah orang muslim kepada seorang kafir yang mayatnya muslim. Ha, macam mana pula? Kita ada teman-teman kita ni orang kafir, tapi anak dia meninggal, anak dia muslim, ha, anak dia dah masuk Islam alhamdulillah. Ha, tapi anak dia dah meninggal ni. Kita nak ucap takziah kepada si kafir. Macam mana kita nak ucapkan takziah tu? Kita kata semoga Allah mengampuni mayat kamu dan meringankan musibahmu. Ah ha, nampak. Kita punya ucapan tu ada lain sikit. Semoga Allah mengampuni mayat. Jadi mayat itu orang Islam. Tapi kamu ni, kamu ni orang kafir kan? Dan semoga meringankan musibah kamu. Diringankan sajalah. Kita orang kafir ni, kita tak boleh doakan untuk minta ampun. Tak boleh. Nabi Allah SWT melarang Nabi, Nabi Ibrahim AS untuk memohon ampun kepada untuk ayah dia. Yang mana ayah dia tu seorang yang kafir atau musyrik. Ha, itu dilarang ya. Ha, tetapi ha, kita ha, kita boleh doakan dia dia sakit kita boleh doakan tu dia sihat ha, dia dalam susah musibah kita boleh doakan dia diringankan tapi do, ha, untuk diampunkan itu bukan urusan kita itu urusan Allah sebab Allah taala dah sebutkan innallaha la yaghfiru bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah tidak ampunkan dosa syirik Allah dah sebut Allah tidak ampunkan dosa syirik dan Allah ampunkan selain daripada itu. Selain daripada itu apa saja dosa. Tak kira dosa besar ke kecil ke, apa saja dosa, eh, lima yasyak bagi siapa yang Allah kehendaki. Azbatu kita selagi orang-orang Islam, dia macam mana dosa besar sekalipun dia buat, tak boleh kita kata kau ni neraka kau ni, belum tahu. Kalau Allah nak ampunkan dia itu urusan Allah. Kita tak boleh masuk campur. Itu bukan hak kita. Itu hak Allah Taala. Dan demikian pula bagaimana seorang muslim nak ucapkan takziah kepada seorang kafir yang mayatnya pun kafir juga. Ha jadi sini ha, seorang Mus kita nak mengucapkan takziah. Kawan kita ni kafir, mayat dia pun kafir. Ya, jadi kita macam nak ucapkan takziah. Ha kita kata kepada pada dia akhlafallahu alayka wala naqsa'ada duka. Semoga Allah memberi ganti yang baik dan jumlah kalian ke dan jumlah kamu tidak berkurangan. Ha, itulah saja. Ha, jadi kita tak tak kata diampunkan, diberi pahala tak ada. Sebab dia kafir, mana boleh dia beri pahala, mana boleh diampunkan. Ha, tapi semoga Allah Taala berikan ganti yang lebih baik. Ha, anak kamu dah mati, semoga Allah bagikan ganti yang lebih baik. Ya, dan tidak kurang kamu punya jumlah. Itulah beberapa rangkapan-rangkapan macam mana kita nak ucapkan takziah kepada orang-orang yang kita eh, yang kematian anaknya maupun dia orang Islam ataupun dia orang kafir ya. Lafaz takziah dari Rasul Rasulullah sallallahu alaihi ke, wasallam kepada Sayyidina Muaz ketika putranya meninggal dunia. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan takziah kepada sahabatnya Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu an ketika putranya putera si muaz ni iaitu meninggal dunia. Ah ha, memanglah ya do aa, doanya panjang tapi saya tak perlu bacalah ya. Ha, jadi itulah maksud di sini kesimpulannya di dalam doa tu pun ada unsur kesabaran bahawa anak kita ni pun pinjaman dari Allah. Semua kita, ibu ayah kita pun pinjaman daripada Allah. Adik-beradik kita, suami, isteri pun pinjaman daripada Allah. Pokoknya tak ada satu pun di atas muka bumi ini. Mereka semuanya pinjaman dari Allah Ta'ala. Baik harta, baik manusia, baik segala-galanya. Ha, jadi dengan sebab itulah di sini. Apabila kita kematian sesiapa yang kita sayangi. Maka di sini kita uh, berikanlah okay, kesabaran pada mereka dengan kita berikan mereka nasihat-nasihat ya kita ni pinjaman Allah ya Allah Taala pinjamkan sebentar Allah nak ambil balik tu hak dia ya ha, jadi pernah juga ya satu masa ummu salamah radhiyallahu anha dia seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan suami dia Abu Salamah seorang sahabat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga ya ha, jadi ha, anak mereka anak mereka berdua ni suami isteri ni sakit sakit-sakit-sakit sampailah meninggal jadi Abu Salamah ni dia pergi kerja balik dia aa, anak ni dah meninggal maka Abu Salamah pun balik dia tanya pada isteri dia macam mana anak kita maka kata Ummu Salamah anak kita hari ni bang baik sekali bang aa, dia tak ada merungut-rungut padahal dah mati tu kemudian dia pun siapkanlah makan makan untuk eh, suami dia masakan pun masakan special hari tu Kemudian dia pun hiaskan diri dia. Wangi-wangian, tempat katil pun, tilam pun, tempat tidur dia buat macam pengantin, malam pengantin baru. Ha, kemudian dah macam tu dengan seronok suami dia tengok. dia pun suami isteri pun bercampur. Selepas sudah bercampur, suami pun dah rehat, dah reda, ya? dah tenang fikiran. Maka isteri dia pun kata, bang, bang, kalaulah sekiranya ada orang dia pinjamkan barang kepada kita, Kemudian lepas tu dia minta balik. Adakah kita boleh kata jangan? Jawab suami dia, eh mana boleh? Itu barang orang kita kena pulangkan lah. Maka kata isterinya, begitulah anak kita bang. Allah Ta'ala pinjamkan dan Allah Ta'ala telah ambil kembali. Suami dia pun terkejut. ha? Tapi tak boleh nak kata tak boleh. Kenapa tadi suami cakap tak boleh. Ha, sekarang suami dah terperangkap. Jadi suami besok pagi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun ceritalah apa yang berlaku dia dengan isteri dia dengan apa yang dia berucap dan kemudian Nabi punya gembira-gembira. Kenapa? Bijak Ummu Salamah ni. Kerana dia nak cakap satu benda yang sangat mengejutkan tapi dalam keadaan yang sangat tenang. Ha nampak tuan-tuan. Ini kebijaksanaan sahabat Nabi ini. Ha, maka Nabi pun doa, barakallahu lakum fi lailatikum. Allah Taala berkatkan kamu berdua dalam malam kamu dua yang semalam tu. Maka ha, dengan itu juga doa Nabi maka mengandunglah Ummu Salamah... dan lahirlah seorang anak pejuang Islam mujahid yang hafiz Quran yang alim masya-Allah tabarakallah berkat doa Nabi sallallahu alaihi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya ibu-ibu pun macam tu juga suami-suami pun macam tu juga kalau nak sampaikan berita yang mengejutkan kepada pasangannya, jangan kelang kabut, ya. Ha, jangan suami baru balik kerja, bang kita masalah besar. Eh, suami ini bagi baru balik, bagilah dia rehat, bagi dia menemui penat dia belum habis lagi. Engkau dah sampaikan komplain, dah pening kepala. dah pening kat pejabat, pening lagi kat rumah. Tenang tenangkan dia dulu, relax relaxkan dulu, bagi dia makan sedap sedap dulu. Layan dia macam pengantin baru, kemudian baru cerita apa problem, apa. Ha? Nampak? Ha, macam tu lah suami pun. Suami pun bila balik daripada kerja ada problem besar ke ofis. Nak balik terus. Hempas pintu, hempas pintu. Eh janganlah. Apa yang kau nak buat nak mengamuk-ngamuk. Tenanglah, steady lah. So, isteri tak tahu apa-apa. Jadi, layan isteri baik-baik. Kemudian, lalu tenang-tenang. Ha, tadi ke ofis, aku dah kena buang kerja. Umpamanya, apa nak buat? datang takdir Allah, reza. Ha, jadi, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. jadi, mak maknanya kita ni bila menghadapi sesuatu ujian Allah, Jangan kita jadi panik ha, Macam sekarang Covid ni Kita panik Jangan kita panik Apa nak panik Ini penyakit pun datang pada Allah Dan yang boleh hapuskan dia pun Allah Ta'ala Penyakit ini datang pada Allah Memang pasti ada dia punya hikmah Mungkin kita pun dah banyak lalai Banyak dosa Banyak tinggal hukum agama Banyak kita langgar yang haram Halal Tak pedulikan lagi ha, Jadi Allah Ta'ala nak ingatkan kita eh hey, kau ni ingat ini mati dah dekat ni tengok covid ni dah dekat ni ha, jangan silap silap kau mati nanti ha, terus na'udzubillah balik kepada Allah ha, jadi Allah nak ingatkan kita jadi kita ni tengok musibah kita ni besar tapi orang lain lagi musibah lagi besar lagi kita tengok macam mana bom meletup eh bukan bom lah ha, letupan dekat Beirut, Lebanon tu Allah kesian Hampir setengah bandar tu habis hancur sekali. Ha, padahal itu bukan daripada musuh. Dalam simpanan mereka. Itu takdir Allah. Walaupun pada zahirnya kecuaian manusia. Tapi itu pun takdir Allah Ta'ala juga. Tak berlaku sesuatu melainkan dengan takdir Allah Ta'ala. Jadi Ummu Salamah ni pun setelah suami dia pun meninggal. Tak lama-lama kemudian suami dia meninggal Abu Salamah. Nabi SAW pun mengajarkan kepada dia. Apabila kita terkena musibah, kita baca Allah ma'jurni fi musibati wa aqibni khairan minha Ya Allah berikan aku pahala dalam musibahku dan gantikan yang lebih baik daripadanya. Ha, itu doanya. Allah ma'jurni fi musibati wa aqibni khairan minha. Ya Allah berikanlah pahala dalam musibah aku dan gantikan yang lebih baik daripadanya. Jadi dalam hati Umar Salamah kata, Siapa yang lagi baik daripada suami aku? Selepas habis iddah wafat dia 4 bulan 10 hari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang meminang dia. Allah Allah. Ha, itulah dia sebaik-baik manusia, bahkan lebih baik daripada suami dia yang lama, bahkan lebih baik pada segala-galanya. Masya-Allah. Rezeki dia seorang perempuan yang salihah Ummu Salamah akhirnya menjadi isteri Rasulullah Sallam Ummahatul Mukminin. Tapi Ustaz, kalau sekiranya seorang perempuan tu dia ada lebih pada satu suami masa hidup dia, macam cerita Umur Salama ni, kat dalam syurga dengan suami yang mana satu? Orang bertanya lah ni. Ha, uh, jawapan dia, dia diberi pilihan. Dengan suami mana dia nak? Ada riwayat mengatakan dia akan bersuamikan dengan suami terakhir. Suami terakhir tu siapa dengan dia? Dia itulah suami dia dalam syurga. Tapi ada uh, ahli ulama mengatakan dia diberi pilihan. Mungkin suami yang pertama tu lebih alim, lebih baik, lebih warat daripada suami kedua. Allah alam. Ya, jadi dia nak pergi dengan suami yang pertama boleh. Ataupun suami yang masuk syurga. Mungkin dia dia dua suami, satu suami tu masuk neraka. Jadi dia, dia sama suami masuk syurga. Ah, itulah dia tuan-tuan. Ya. Kalau yang mati, yang meninggal seorang wanita yang meninggal. Di mana dia sudah bernikah lebih daripada seorang suami. Suami pertama mungkin eh, dia meninggal. Bukan cerai itu tak. Kalau cerai itu dah habis lah. Tapi dia meninggal lah. Kemudian lepas tu dia kahwin suami yang kedua pula. Jadi dengan siapa kah dia dalam syurga. Kalau dia pun masuk syurga ya. InsyaAllah lah semua jadi masuk syurga. Amin. Ya Rabbul Alamin. Dan seterusnya hukum menangis. Sang mayat sebelum meninggal tak kala sakratul maut. Ha, maka adalah boleh dan lebih utama. Ha, jadi kalau kita menangis kerana bapa kita, suami kita atau mak kita diambang sakratul maut. Sedihlah kita. Ha, itu tak apa. Itu tak dilarang. Boleh. Sedangkan menangis setelah meninggalnya, setelah dah jadi mayat dan meninggal dunia, maka hukumnya adalah makruh. Ha, jadi tetapi di sini dalam perkara ini uh, saya menukil daripada kitab yang lain pula daripada kitab Fathul Alam kitab uh, bahasa Arab uh, jadi dia mendatangkan uh, beberapa uh, uh, kita kata perincian maknanya menangis ini ada tiga keadaan ada yang menangis pendek uh, menangis pendek tu kerana air mata dia mengalir ya uh, sedih tapi tak keluar suara lah. Ha, kita pun biasa kan. Kita sedih air mata menang, mengalir kita. Tapi tak keluar suara. Ha, jadi maupun dia sedih ataupun tidak. Maka hukumnya adalah harus. Harus. Itu harus. Tak dosa tak ada pahala. Ya, itu sifat naluri manusia. Dan yang keduanya ialah kalau dia menangis tu panjang sikit. Ha, panjang. Ya. Ha, kemudian panjang tu keluar suara hmm. Hmm. Ha, tu panjang lah tu hmm. keluar suara ha, tak boleh nak tahan, tak boleh nak kontrol ha, itu makro ha, jadi kalau sekira ha, menangis tu dengan keluar suara tapi taklah suara tu menjerit-jerit tu tidak ya, tapi dengan suara hmm. Hmm. Ha, itu makro hukumnya ha, ini, ini sebagaimana disebut oleh Imam Ramli Seorang ulama besar Mazhab Syafi'i Rahmanullah Ta'ala di Mesir dan demikian pula Imam Nawawi mengatakan kalaulah sekiranya dia menangis tu dengan dia angkat suara dia dengan pekik ha, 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 maka itu hukumnya haram. Haram tak boleh ya. itu meraung-raung. itu tak boleh hukum haram ya. Jadi kita kena kontrol emosi kita ya. Jangan kita terikut-ikut dengan perasaan sedih tu sampai keluar suara sampai terpekik tinggi jangan jangan. Ha, kalau sedih, hmm, itu itu pun masih dihukum makro juga. ya. Ha, yang lebih bagus ialah kita menangis, kita nangis. Tengok kalau kita dengar tadi wali-wali Allah tu, ha, mereka senyumlah gembira bila mati anaknya kenapa sebab dia tahu dia dapat pahala dengan kematiannya suami atau isteri atau mak atau ayah ha, ah sedih itu sedih untuk kita ni orang manusia biasa ustaz takkanlah kita nak ketawa kita senyum yelah memanglah kita ni manusia yang masih lagi standard iman kita tu masih rendah lah ya ha, jadi belum dapat kontrol kita yang perasaan tapi apa nak buat ya ha, tapi kita kena jagalah hukum agama jangan kita sampai berlebihan Adapun dia um, meraung ha, dengan suara yang kuat ya ha itu dilaranglah itu haram. Namun kalau sekiranya dia memuji mayat tu ha dengan meletakkan rasa hampa dia. Inilah mayat inilah bapak aku yang bagi aku rezeki, inilah suami aku yang membela aku, siapa lagi yang akan bela aku? Ini nama namanya niaha atau meratap. Hukum meratap tu haram. Tak boleh. Ya. Ha, siapa lagi nak jaga aku ni? Siapa lagi nak tengok aku ni? Aku dah tak ada siapa lagi tempat bergantung. Eh, kau lupa pada Tuhan ke? Kau tak ada Tuhan ke? Na'udzubillah mazalik. Itu ha, kita jaga. Jangan sampai kita meratap. Ya? Meratap hukum yang haram. Orang yang mati, orang yang meratap yang mati dan tak bertaubat, besok di Yomul Qiyamah dipakaikan dia pakaian daripada daripada tar, tau tar. Macam kita buat daripada apa, apa ni, jalan raya tu, tar tu, panas tu. itulah pakaian dia. Ha, Na'udzubillah mazalik. Siapa tu? Orang yang meratap, menangis, nangis. kalau kita agama Islam tak boleh macam tu, Eh, kita kena kontrol. Apalagi nak meratap, nak memuji. Tapi kalau kita memuji orang yang meninggal tu dengan atas dasar amalan dia yang baik, bukan kerana kita meratap seperti satu orang alim Tuan-tuan, ah, inilah dia ulama kita telah pergi dengan ah eh, dengan ada yang beliau telah banyak kita sekarang dapat belajar ilmu agama. Syukurlah ya, sungguh dia seorang yang baik. Ah, itu tak mengapa. Ah, ya, yeah. bahkan itu bagus, bahkan bahkan, bahkan itu sunat. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam satu masa lalu satu satu jenazah kemudian sahabat-sahabat pun memuji jenazah ni orang ni baik orang ni bagus dulu dia macam ni macam ni memuji dia mencerita kebaikan dia Nabi pun kata wajib wajiblah dia kemudian lalu lagi satu jenazah kemudian sahabat kata dia ni macam ni tak guna dia buat macam ni dia buat cerita keburukan dia maka Nabi pun mengatakan wajibat wajiblah dia jadi lepas tu sahabat-sahabat tanya, Ya Rasulullah, apa yang wajabat? Wajabat ni wajib, wajib. Yang pertama tu, aku dengar ke orang puji-puji dia, sebut kebaikan dia. Maka kamu ni semua adalah saksi untuk dia, Ya Umar Qiyamah. Dan dengan itu, wajiblah bagi dia syurga. Ha, nampak tuan-tuan? Ha, sebab tu bagusnya mayat ni kalau sekiranya kita dah dah solatkan jenazah ya. Ha, kalau ada kita nak sebut sikit tuan-tuan, para jemaah sekalian saya kenal ni sahabat saya saya kenal ni, ni ayah saya ni saya kenal ni, anak saya ha, Masya Allah, dia masa hidupnya tu baik orangnya, eh, selalu bertolong-menolong orang, suka bantu dia sangat jaga berat pada keluarganya pada familynya, maka apa kata tuan-tuan kepada mayat kini mayat ayah saya, atau anak saya ataupun isteri saya, maka orang-orang pun kata, baik Ha, jadi kita ulangkan tiga kali ucapan tanya tu apa kamu kata pada mai ini baik ha, jadi mudah-mudahan ya dengan penyaksian kita tu Allah terima sebab Allah dah kata, eh, dan Nabi kata kamu ni adalah menjadi saksi kepada si mayat ini jadi kita telah menyaksikan kebaikan dia akan Allah wajibkan dia masuk ke syurga amin amin ya rabbal alamin macam itulah dia tuan, tuan ya ha, kini banyak juga dah mula ada orang yang tukang-tukang mandi mayat pun dah ada banyak buat macam ni ya, yang saya tengok perhatikan ha, jadi kalau ada orang terlupa apa kita ingat-ingatkan lah ya? Eh, sangat rugilah kalau ada kesempatan yang baik tu tapi kita tak buatkan rugi kita ha, jadi di sini kalau sekiranya ya ha, kalau lah sekiranya kita um, um menangis itu kerana kita eh, bimbangkan dia. Menangis itu eh, macam kita sebut tadi lah. Bukan meraung-raung, pekik-pekik. adalah kesedihan kita tu ya. Kerana bimbangkan dia besok dia di akhirat nanti macam mana dia. Ataupun kerana sayang kita kepada anak kita yang baru meninggal. Ha, jadi Nabi kita SAW sewaktu mengkebumikan anak anaknya nama Ibrahim. Anak Nabi yang terakhir namanya Ibrahim. Ibrahim ibunya daripada Maria, Maria Kibetiah. Maria daripada negeri Mesir. Jadi sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengantarkan utusan ke negeri raja Mesir supaya memeluk agama Islam, raja Mesir dia tak tolak. Tapi dia tak menerima Islam, tapi dia hadiahkan Nabi dengan seorang perempuan yang dinamakan Maria. Maria ni perempuan Mesir. Jadi apabila sampai ke Madinah, Nabi pun mengawinin dia dan dapat anak yang bernama Ibrahim. Nabi sayang pasal itulah nak anak yang Nabi dah umur dah 60 lah tetapi dapat anak Masya Allah macam mana perasaan seorang ya ayah seorang suami atau seorang ayah yang berumur lanjut tapi dapat anak kecil maka Nabi sayang dia dan, umur dia enam bulan dia meninggal Ibrahim meninggal jadi Nabi mengambil nama Ibrahim tu nama noyang datuk noyang dia tu Nabi Ibrahim AS ha, sebab Nabi keturunan Nabi Ismail Ismail anak pada Nabi Ibrahim AS jadi meninggal dan kemudian Nabi SAW setelah kebumikan Ibrahim, Nabi menangis. Menangis tu tak adalah macam kita kata terpakai-pakai. Cuma air mata mengalir sedih. kemudian apabila Sayyidina Umar pun melihat, dan Sayyidina Umar pun tanya, Ya Rasulullah, kau menangis ke atas kematian anak kau? Nabi kata, itulah tanda rahmah. Rahmah itu apa? Kasih sayang perasaan kita seorang ayah, seorang ibu, anak kita meninggal, sayang kita. Kita juga anak, kita sayang pada mak kita, sayang pada ayah kita. Kita seorang suami, sayang pada isteri. Kita seorang isteri, sayang pada suami, kita menangis. Itu adalah lumrah. Itu tak salah. Menangis air mata kita mengalir. Tapi kita kontrol lah. Ya, tak ada pekit-pekit meraung. Itu Nabi kita salah-salah pun berlaku demikian, ya. Itu perkara yang baik, ya. Ataupun kita menangis tu kerana keberkahan dia. Dia seorang alim, dia seorang wali Allah, ya. Dia seorang yang baik penderma, ya. Dia seorang yang banyak menolong orang. Ha, itu sunat kita menangis dengan, dengan kerana mereka. Tapi tangisan yang terbatas yang kita sebut tadi. Ha, dan ada pun kalau sekiranya menangis kita kerana sudah hilang saudara kita, kematian saudara kita. Aa, ada pun kalau kita betul kita bantuan dia ya kebaikan kepada dia dia dah orang ni banyak derma pada kita kita dah tak ada lagi siapa nak bantu kita aa, itu makro ya aa, jadi di sini aa, kalau sekiranya kita menangis pula kerana kita tak dapat nak terima kematian seseorang itu maka itu jadi haram ya aa, begitulah disebutkan oleh Imam Ramli dalam kitab Nihai, Nihayatul Muhtaj Ha, jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan dalam masalah menangis ya. Ha, nak menangis tu boleh tapi kita kontrol sikit tangisan kita tu. Jangan terikut dengan emosi terbawa-bawa apalagi dengan kita meraung dengan suara yang kuat itu semua di, diharamkan yang kita dah sebutkan tadi ya. Dan di, dan sang mayat tidak akan diazab kerana sebab tangisan keluarganya. Yaitu jika tangisan tersebut bukan dari perintahnya atau wasiatnya. Ha, jadi ini masalah Keluarga menangis. Ustaz, kalau kita keluarga si mati itu menangis, ada tak mayat ini kena seksa? Ini ha, memang satu pembahasan ulama' tuan-tuan dan puan-puan. Ya? Ha, jadi dalam masalah ini, ada beberapa pendapat. Pendapat jemhol majoriti ulama' mengatakan, kalau dia tidak mewasiatkan, mewasiatkan tu mana dia pesan? Eh, kalau aku mati, korang buat ni, eh, nangis eh. Eh, supaya orang sedihkan kematian aku oh dia tak buat ustaz, dia tak wasiatkan pun dia tak pesan macam tu ha, jadi di sini, mayat ini kalau ada keluarga yang menangis mayat ini tak tanggung, tak tanggung azab kerana bukan dia yang suruh tetapi di sini kalaulah sekiranya dia suruh kalau dia suruh, suruh keluarga pun menangis kerana bapak dah pesan dah kalau bapak mati, orang semua nangis tau ha, maka itu kau haram dan mayat itu akan disiksa dalam kuburnya na'uzbillah bilamzalik. Ha, tetapi dalam perkara ini kalau dia tak mewasiatkan tetapi dia pun tak sebut jangan kamu nangis atas kematianku pun dia tak sebut tetapi keluarga yang menangis tadi kita dah sebutkan mayat itu tak akan diazab tapi Imam Ibn Hajar seorang ulama syafi'i yang besar beliau pula mengatakan di sini bahawa kalaulah sekiranya dia tidak mewasiatkan jangan menangis atas mayat aku nanti maka dia diamkan diri seperti seolah-olah dia meredai meredai kalau kamu nak nangis terserahlah ha, seolah-olah dia redai dia redai ni macam orang datang meminang anak gadis kita lah eh kau ni ada orang pinang kau kau nak tak budak perempuan ni diam tak cakap itu mana dia reda lah tu. Takkan dia cakap nak mak, nak mak. Eh kau ni nak kahwin sangat, miang lah. Ha, malu pula dia kan. Ha, tapi dia diam saja. Ha, itu mana dia nak lah tu. Ha, orang tua kena faham lah tu. Ya? Ha, nak gadis ni dia pun malu. Ha, tetapi bagi mayat, dia tak cakap pun. Ustaz mungkin dia terlupa ke apa. Ha, maka di sini adalah baik kita keluarga tolonglah. Janganlah menangis ya, menangis yang dilarang lah ya. Atau yang kita ada sebut tadi meraung, memuji dia dengan menunjukkan kehampaan diri kita terputus daripada bantuan Allah Taala kerana dah mati anak kita yang mencarikan nafkah untuk kita atau mati suami kita yang mencarikan nafkah untuk kita. maka di sini ahli ulama ada pendapat yang mengatakan bahawa dia tu seolah-olah kalau dia tak wasiat tak berpesan jangan kamu nangis seperti dia reda. Dan kalau keluarga itu menangiskan dia, maka dia akan diazab dalam kubur. Ini berlaku satu kisah di mana seorang alim, seorang alim yang di mana dia ha, pergi mengkebumikan mayat. Setelah dia kebumikan mayat, dia pun penat. Jadi dia baring di tempat perkuburan, tempat perkuburan dan dia pun tertidur. Dalam malam dia tertidur itu, maka dia terdengar bunyi bising. Dia pun terdengar bunyi bising sekali ternampak Allah bukakan kepada dia. Nampak apa dalam kubur yang berlaku. Di mana ada orang seorang pemuda dalam kubur itu sedang dipukul. Pukul oleh dia diazab dalam kubur. Kemudian dia pun berkatalah kepada orang alim tu Yang mayat itu yang diazab tu pemuda tu Wahai saudara. Bagi taulah kepada ibu saya, stoplah jangan nangis-nangis lagi. Kerana dia menangis-nangis tu saya diazab dalam kubur saya ini. Masya Allah. Terkejut orang alim ni. Orang alim ni pun disebut eh, disebutkanlah nama ibu dia kat kampung tu lah juga. Satu kampung. Jadi disebutkan nama ibu dia. Maka dia pun besok pagi dia pergi kat eh, rumah ibu dia. Makcik, ini saya ni bagi tahu makcik semalam saya berada di tempat perkuburan. Dan saya dapat alamat anak makcik ni disiksa dalam kubur. Dan kerana makcik menangis, nangis, nangis tak berhenti-berhenti. Tolonglah makcik, berhentilah jangan seksakan anak makcik dalam kubur. Mak dia pun terkejut. Allah, kerana aku menangis-nangis ni, anak aku tersiksa. Terus dia pun stop daripada nangis. Dan kemudian dia keluarkan satu ribu dirham, dia sedekah pula untuk niatkan pahala disampaikan kepada si anak dia yang baru mati itu. Maka kemudian pada malam yang keduanya, si orang alim ini datang sekali lagi tempat perkuburan, dia pun berehat dari sana. Ya? Maka pada malam tu Allah bukakan dia sekali lagi. Ternampak lagi mayat si, si pemuda yang semalam tu dia tengok tersiksa. Kemudian pemuda ni kata dengan pakaian yang cantik. Dengan keadaan yang tenang. Terima kasih. Engkau dah sampaikan pesanan aku pada ibuku. Alhamdulillah sekarang. Aku sudah tidak dikenakan azab lagi. Alhamdulillah. Nampak? Jadi Uh, walaupun di sisi pendapat sebagian ulama kata selagi mayat tetap tak mewasiatkan untuk nangis untuk dia dia tak akan dikenal azab dalam, dalam, kubur tetapi dalam riwayat-riwayat seperti ini juga yang boleh dipegang bahkan ini pun juga daripada alim ulama juga ya maka lebih baiklah kita ya, tenangkan keluarga-keluarga yang menangis-nangis sudahlah ya kau jangan beratkan mayat ini ya mudah-mudahan dia selamat pergi kita boleh doa kita doakan dan dalam syair-syair yang dikeluarkan oleh ulama Tangisan kamu tak akan menghidupkan mayat kamu. Nak hidup macam mana? Dah mati tetap mati. Kita tangislah macam mana nangis pun dia tetap mati. Dia tak akan hidup balik. Jadi apa yang kamu perlu nangis? Kamu perlu doakan untuk dia. Kamu doakan, fatihakan dia. Nanti kita akan ajarkan lagi. Beberapa banyak lagi amalan-amalan yang untuk kita hadiahkan pada si mati itu. Maaf sajalah tuan-tuan dan puan-puan. Dah panjang sikit masa kita ni ya. Sebab saya pun... Tak maulah nak terlalu ringkas sangat, ya. Ha, jadi kita ambil masa tu kira-kira dalam satu jam pengajian kita. Satu jam lah. Lima setengah sampai dekat-dekat enam -dekat setengah lah. Ha, tapi kita mulakan awal sikit. Lima seku ke atau lima dua puluh tu sebagai untuk OS sahabat-sahabat nak share dengan kawan-kawan. Itulah, ya. Kita mulakan dengan zikir sebagainya. Ha, tapi pengajian tu mula lima setengah. Jadi saya ingat kita enam setengah kita stop lah, ya. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimahkumullah. Besok ialah public holiday kita ya tuan-tuan ya. Besok National Day. Jadi kita uh, menghormatilah hari kebangsaan negara kita 9 Ogos dan juga uh, uh, lusa juga National uh, kita kata holiday in lieu ganti kepada hari Ahad. Jadi hari Senin pun public holiday juga ya. Uh, jadi dengan itu uh, pengajian kita, pengajian petang dan malam besok dan lusa hari Ahad dan hari Senin kita isytiharkan public holiday. Ha, jadi public holiday lah tuan-tuan ya. Ha, jadi dengan tu tak ada kelas lah, rehat lah. Ha, mungkin besok tuan-tuan nak reunion ada anak beranak, keluarga, sahabat-sahabat tapi kena ikut undang-undang. Not more than five. Ha, jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. -tuan. InsyaAllah kita menyambung kembali nanti pada hari selasa yang berikutnya. 11 hari bulan Ogos insyaAllah. Jadi dengan itu tuan-tuan dan puan-puan -tuan, saya minta maaf banyak-banyak. Dalam penyampaian saya mungkin kita silap kata terkasar bahasa. Tersinggung perasaan yang mana benar semua daripada Allah. Yang salah silap pada kelemahan saya sendiri. Marilah sama kita baca istighfar. Minta ampun kepada Allah. Astaghfirullahalazim. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته